demi Islam, kami yang demi ummah, kami yang demi keselamatan, kami yang demi ini dan demi itu, demi ini. Padahal dia dah ikut Dajjal. Alhamdulillah. Licik dan halus sekali itu namanya fitnah Dajjal. Tipu daya. Yang ada orang ikut Dajjal pada persaingan perang pertama. Ingat ya, Dajjal belum keluar, tetapi segala perkara-perkara kedajjalan sudah ada ya. Sudah ada ya. Sudah masuk dan sudah mula landa ya. Yang ada orang beriman kepada Dajjal, berpaling mengikut Dajjal. Kita nak bilang beriman kepada Dajjal lah, mengikut akan Dajjal pada pusingan pertama. Yang ada pusingan pertama, belum lagi pusingan kedua dia terikut. Dajjal bawa ekonomi, dia tak heran ekonomi. Dajjal bawa makanan, dia tak boleh tahan. Dajjal bawa makanan, dia masih boleh tahan. Dajjal bawa perkara lain, dia tak boleh tahan. Yang ada sampai last baru dia ikut Dajjal. Yang ada selamat tak ikut Dajjal. Yang ada Dajjal belum keluar dah daftar nak ikut Dajjal. Na'udzubillah min zalik. Dajjal belum keluar. Dajjal belum keluar sudah daftar nak ikut Dajjal. Dajjal belum keluar dah fikrahnya ikut sama fikrah Dajjal. Na'udzubillah min zalik. Hati-hati, jangan tunggu apa sampai Dajjal nak keluar yang mata sebelah tu baru sebelah aku tak nak ikut. It's not that clear cut orang akan kenal Dajjal. Itu namanya fitnah Dajjal. Halus sekali. Suka saya ulangi, petang tadi juga saya ceramah, saya ulangi bahawasanya Dajjal kalau keluar, dia bukan keluar sebagai monster. Selalu saya bilang, cuba buka handphone, tengok gambar Dajjal. You search for Dajjal, then kita image. Keluar gambar mata satu. Keluar. Kalau petang ni kita tak sempat tajuk lain, kecuali tajuk penting ini pun cukuplah rasanya ya. Kalau kita tengok dalam gambar dia akan keluar mata satu, menyeringai macam monster. Cuba tengok siapa ada handphone, cuba search Dajjal macam mana gambar dia. Siapa ada handphone tolong search tengok macam mana gambar Dajjal. Menyeramkan tak, menakutkan. Dajjal tak fear like that. Dia kalau datang dengan begitu tak ada siapa pun nak ikut dia. Orang pun akan bilang ni Dajjal. Dia datang dengan bawa ideologi, dia datang dengan bawa pengaruh, dia datang dengan bawa keselamatan. Kalau Dajjal itu mukanya begitu tak ada siapa pun yang akan ikut. Kalau Dajjal, kalau ada seorang lah kita bilang, seorang yang paling tampan, paling lawa, paling mempesonakan, Dajjal lebih atraktif jadi. Kita bilang kalau ada artis yang terpaling handsome sekali lah, umpamanya lah, Dajjal lebih menawan daripada dia. Dajjal lebih menawan daripada dia. Kalau ada satu orang ahli ekonomi yang cukup bijak mengatur segala kewangan dengan penuh meyakinkan, Dajjal adalah dengan janji-janjinya lebih hebat daripada segala orang-orang ahli ekonomi. Kami akan datang, lihat sana sini miskin, lihat sana sini. Kami akan bangunkan kilang, kami akan bangunkan projek, kami akan pastikan. Cuba lihat, kami bukan cakap kosong. Ini statistik kami, ini data kami. Within 3 months, everybody, semua paling-paling minimum punya income 3,000. Mungkin, something like that. Bohong semuanya. Bohong semuanya. Bohong! Semuanya bohong. Hatta segala apa dibawa oleh Dajjal, semuanya bohong. Jangan kau tak boleh kesan. Kalau ada orang ahli politik yang paling bagus, paling cemerlang, maka dia lagi. Dia. Kami boleh mentadbir, kami boleh menguruskan. Lihat sampai segala parti di bawah kami semuanya aman damai. Kalau ada orang ahli sosial yang datang membawa segala perkara-perkara tentang ahli wal kaum dan masyarakat, dialah championnya. Lihat di bawah kami, ada Jepun, ada Jerman, ada England, ada Keling, ada Melayu, ada Arab, ada orang Islam pun ada di bawah kami. Ada qadi dan mufti pun di bawah kami. Kenapa kamu tak nak ikut? Tapi orang Islam yang macam mana? Orang Islam yang kabur matanya. Orang Islam yang kabur matanya yang Nabi mengatakan umat aku akan berpecah kepada 73 puak. Umat Islam yang pada 72 puak ini semua tu, yang masih so-called Islam, yang masih nampak looks like Islam, tetapi nak mengatakan Islam sudah payah. Hati-hati, sangat halus. Kita akan tengok, ya kaya, fulan pun ada, ustaz fulan pun ada. Yang akan ikut Dajjal ya, 80,000 di kalangan alim-alim ulama. First day dia keluar setelah hari ikut dia. Yang ada dari sekarang dah daftar pun. 1/3 umat Islam ikut dia. Na'udzubillah nanti. Yang di bawah Imam Mahdi sudah sikit, ikut dia lebih ramai lagi. Kalau ada orang pakar perubatan, pakar rawatan, nanti akan banyak penyakit keluar melanda sana sini semua. Dia akan datang bawa satu obat yang orang semua akan percaya inilah baik, inilah bagus, inilah penyelamat. Ada siapa boleh deny? Kalau dia bilang kat dunia orang tengah sakit, banyak sakit semua. Sakitnya bohong, obatnya pun bohong.
semuanya. Hanya orang semuanya terbohong semua. Allah, siapa tak percaya dah makan. Dan lagi Dajjal tu labelnya lah kafir, na'udzubillah min dzalik. Jangan kau tak dapat baca label Dajjal daripada sekarang. Jangan buta mata hatimu. Jangan kau tak nampak segala gerakan-gerakannya. Jangan kau tak perasan segala tipu dayanya. Allah. Sudah masuk waktunya tuan-tuan sekalian. Sudah masuk waktunya. Sudah sampai tipu dayanya. Na'udzubillah. Itu namanya tipu. Dia tidak datang, saya ni Dajjal, siapa nak ikut saya? Tidak begitu. Dia tidak bilang saya ni Dajjal, jangan percaya Imam Mahdi. Dia tidak begitu. Ya, sampai orang ikut dia, orang setiap apa yang ditawarkan, orang mengatakan ini bagus, ini elok. Dan orang mengatakan dia yang patut kita jangan tak ikut. Dialah penyelamat ekonomi kita, dialah penyelamat kesatuan kita, dialah. Dan semua merasa aku buat itu semua demi Allah. Aku ikut dia demi masyarakat. Aku ikut dia Allah. Tak tahu itu Dajjal. Apabila diragut nyawa dia tengok yang kau ikut tu ialah musuh Allah. Baru ketika itu dia tahu, na'udzubillah min dzalik. Celikkan mata hatimu. Ya. Jangan sudah belum diserang sudah kalah. Na'udzubillah min dzalik. Berlindung dengan Allah Taala. Sekarang bukan waktu untuk main-main lagi tuan-tuan sekalian. Sekarang waktu untuk kita berserah kepada Allah, taubat kepada Allah. Sekaranglah waktu kita membersihkan hati kita dengan sebersih-bersihnya. Kalau hati yang bersih akan diberi hidayah oleh Allah Ta'ala. Kalau hati yang bersih akan diprotek oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau hati yang bersih senantiasa dapat taufik daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Akan dapat lihat seperti cermin, akan dapat lihat apa yang datang tampil padanya. Yang baik akan diikutnya, yang buruk akan ditangkisnya. Tak boleh tidak. Sekarang sudah can't afford to live in sinful life anymore. Kena taubat kepada Allah Ta'ala. Bersih-bersih. Sudah setakat ini kita banyak dosa. Ya, dah lebih daripada puaslah dosa kita. In the very first place, the very first time kita buat dosa tu pun kita dah tak patut buat dosa itu. Dan dah cukup lama kita berdosa. Dan sekarang inilah waktunya sama-sama kita taubat kepada Allah Ta'ala. Insaf kepada Allah Ta'ala. Mengaku salah kita. Tahan sikit. Tahan sakit sikit. Tahan seronok sikit. Tahan manis maksiat sikit. Tahan, endure. Hanya untuk waktu yang sejenak saja. Tak lama lagi, apabila selamat sudah berlaku semua, sama ada keluar Imam Mahdi, ataupun turun Nabi Isa AS, ataupun kau masuk dalam husnul. Ustaz-ustaz belaka, bahkan yang lari ikut Dajjal, ramai juga ustaz-ustaz. Kalau dah ustaz-ustaznya begitu, betapa pula kita orang-orang awamnya. Betapa pula kita orang-orang awamnya. Kena takut. Sangat menakutkan tuan-tuan sekalian. Sangat-sangat menakutkan. Kerana Dajjal ini ialah antara iman dengan kufur. Dan itu yang kita bilang tipu. Itu yang kita bilang tipu dayanya. Tak nampak bendanya itu sebagai salah. Tak nampak bendanya sebagai satu salah. Bahkan nampak itulah kemanfaatan besar yang kita lakukan. Allah, berlindung. Kena hati yang bersih, kena hati yang jernih. Kena banyak baca kitab tasawuf, kena banyak taubat kepada Allah Ta'ala supaya Allah Ta'ala berikan kita hidayat, ya. Alhamdulillah kita berada dalam bulan Rajab Al-Asab, bulan Rajab yang dimana dicurahkan dalamnya segala peluang untuk kita taubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, untuk kita minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, nanti insyaAllah pada penghujung acara ini kita akan sama-sama baca istighfar Rajab. Siapa ada istighfar Rajab, tolong wasiatkan kepada kaum ibu bapa semua. Kita akan baca bersama istighfar Rajab itu. Istighfar Rajab ini banyak disusun oleh alim-alim ulama. Di antaranya oleh Habib Hasan bin Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad, anak kepada Imam Habib Abdullah Al-Haddad. Istighfarnya yang lengkap, zahir dan batin. Istighfarnya yang mengaku semata-mata dosa kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Istighfarnya yang apabila kita baca dan mujarab. Ada di antara orang yang sudah nak capai taubat nasuha, ni bukan mudah tuan-tuan ya. Nama taubat nasuha ialah apabila kita taubat terus kita lari daripada dosa sampai mati. Itu yang nama taubat nasuha. Sehingga Habib Ali Habsyi mengatakan, kalau aku dengar orang buat amal ibadat banyak, aku tak begitu envy. Tetapi apabila aku dengar orang dapat abstain, menjaga diri daripada dosa, itu lebih aku cita-citakan. Kaedahnya, biar tidak banyak hias, asal tidak banyak cacat.
asal tidak ada cacat. Ya, begitu. Taubat minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada riwayatnya, orang yang ada bergelimang dosa, setengah Imam Ghazali ada tukil dalam Ihya. Setengah kita jangan ingatkan taubat tu senang tau. Ingatkan taubat tu senang. Buat macam-macam kerana kita dalam life kita dari muda, kita tak muda, dah tua gini pun masih macam-macam kerana lah. Dah tua gini pun masih macam-macam kerana lah. Ya. Kalau lapar masuk orang macam-macam hal dia pernah buat dalam hidupnya. Tiba-tiba masuk ke masjid, nampak Pak Bilal ajar doa, dia pun doa, nangis. Terus besok dah pakai songkok, terus baik saja. Kawan ajak di mana-mana, tak apa, sudah bertukar. Itu drama swasta. Drama swasta senang dia punya tobat. Orang bikin skrip, tobat terus karakternya tak jadi jahat. Itu drama swasta. Bolehlah kau buat. Tetapi kalau tobat yang lama hakiki, Imam Ghazali tukil dalam Ihya Ulumuddin, yang ada orang nak capai tobat nasuha, tobat yang dia tidak ulang lagi, takes him 40 years. 40 tahun baru aku dapat lekang daripada dosa totally. Kalau dapat lekang 40 tahun pun tak apa. Alhamdulillah, jangan sampai dosa itu ikut sampai kita mati. Alhamdulillah, jangan sampai dosa itu menarik kita kepada tercebur dengan dosa-dosa yang lain. Allah, itu yang paling kita takutkan. Maka istighfar Imam Hasan bin Abdullah Al-Haddad ini mujarab. Ada seorang yang bergelimangan dengan dosa, tobat selalu terulang lagi. Dia baca istighfar ini dengan penuh penghayatan. Dia baca kerap dalam bulan Rajab ini, maka diberi taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak apa saya tahu. Dengan apa sampai mana tadi saya cakap? Maka orang ini sudah sentiasa tobat terulang lagi. Maka takdir dia baca istighfar ini, diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, terus di dalam sepanjang Rajab itu dia tak ulang dosa dia. Sampai Syaban tak ulang dosa dia. Sampai berikut tak ulang dosa dia, sampai akhir hayat dia tak ulang dosa dia walau sekalipun. Bermakna dia dapat capai taubatan nasuha dengan membaca istighfar ini. Dan sampai akhir hayatnya, tanda-tanda kematiannya itu dengan tanda mati dalam keadaan husnul khatimah. Itu yang kita harapkan. Alhamdulillah, this big opportunity diberikan Allah Ta'ala kepada kita, dibentangkan Allah Ta'ala kepada kita, hamba-hamba Allah Ta'ala yang banyak dosa, untuk kita merayu kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya dapat kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. InsyaAllah nanti pada akhir acara nanti kita akan sama-sama baca istighfar Rajab itu, ya. Semoga dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita syukur. Ini musalla diberi nama Bait Siti Khadijah, ya. Bait Ummuna Khadijah, Bait Ummi Khadijah diberi nama. Khadijah adalah isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam Siti Khadijah ini. Alhamdulillah, kita berada dalam rumah yang dinisbahkan kepada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah salah satu sarana untuk kita selamat pada zaman fitnah begini. Nabi mengatakan ahli baitku adalah seperti bahteranya Nabi Nuh. Tidak selamat kecuali yang naik padanya. Yang mendampingkan diri dengan ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam selamat insya-Allah. Selamat. Itu jaminan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita selamat damping dengan ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bermakna pada akhir zaman akan berlaku satu bah lagi. Bah macam mana? Bah yang lebih teruk sekali daripada bah Nabi Nuh. Kalau bah pada zaman Nabi Nuh tu sampai puncak gunung yang paling tinggi sekalipun karam 40 hasta di bawah permukaan air. Bah zaman Nabi Nuh. Dan bah yang akan landa sekarang ni, orang yang macam mana sampai tinggi puncak ibadatnya, puncak imannya pun boleh karam juga. Dan bahnya dah mula landa, dah mula naik, dah mula deras. I don't feel anything. Tak ada bah pasal kau hanya bersama. Kau bilang ikut arus kemodernan, ikut arus ini, itu arus keselamatan, ikut arus kesihatan, ikut arus perekonomian, dan ikut arus. Kalau nak tahu hanya cuba paut dengan syariat, paut dengan ulama,
yang benar-benar. Apabila kita paut baru kita nampak terombang ambing. Apabila kita paut baru kita nampak sana dah kadang, sini dah kadang. Apabila kita paut baru nampak di sana tu ada jurang, satu-satu dah jatuh, satu-satu dah jatuh. Paut dengan syariat, tapi tak mudah nak paut dengan syariat. Nabi mengatakan akhir zaman orang pegang agama macam pegang bara api. Anytime dia nak lepas, sudah rasa macam dia boleh lepas. Na'udzubillah min dzalik. Paut naik atas kapal ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkan ya, bagi setiap sesuatu ada safwah. Di kulli syai' safwah. Safwatu salat takbiratul ula ma'al imam. Sesuatu ada safwah. Safwah itu apa? Inti patinya, the core of it-nya. Dan kepentingan dalam sembahyang itu ialah apa? Kalau kita dapat takbiratul ihram di belakang imam, itu bagi sembahyang. Dan bagi setiap sesuatu ada yang the best of it-nya. Maka dalam ummah yang paling best sekali dalam semua masyarakat, paling best sekali muslimin. Khairul ummah adalah muslimin, the best of muslimin, ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Safwanya muslimin ialah ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah anugerah Allah Taala untuk kita. Ini satu khususiat untuk ini Nabi, satu khususiat untuk ini ummah, satu khususiat untuk ini family. Di sana tidak ada kita dengar ahli bait Nabi Daud, ahli bait Nabi Zakaria, ahli bait Nabi Musa, tapi ada ahli bait Nabi Muhammad. Ahli keluarganya Allah Taala lantik sebagai diberi kedudukan sebagai ahli bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini keistimewaan untuk ini Nabi, keistimewaan untuk ini ummah. Jadi ummah yang dapat jumpa Nabi, jumpa Nabi. Yang tak jumpa Nabi, jumpa Sayyidina Hasan, jumpa Sayyidina Husain. Yang tak dapat jumpa, jumpa Sayyidina Ali Zainal Abidin. Tak dapat jumpa, jumpa Sayyidina Muhajir. Tak dapat jumpa para habaib kita. Senantiasa ada wakil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sepanjang zaman daripada zuriat darah daging Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sendiri, ya. Untuk kita bersama dengan mereka mendapat keselamatan daripada Allah Subhanahu wa taala, ahli bait Nabi. Dan safwah ahli bait Nabi pula ya tuan-tuan sekalian, di sana di sini ada ahli bait Nabi. Di Suria ada, di Mesir ada, di Uganda ada, di mana pun ada. Safwahnya mana? Ba'alawi yang di Hadramaut. Why? Because we like to claim Ba'alawi because we love them. No. Cakap mesti ada bukti. Nombor satu, bahawasanya Bani Alawi adalah safwahnya ahli bait. Nombor satu, clear nasabnya. Ente boleh tanya semua habaib yang di sini, turunan berapa ente daripada Rasulullah. Dan mereka semua, kalau mereka tak hafal sekalipun, kebanyakannya hafal. Yang tak hafal sekalipun, mesti ada rekod. Saya bin Fulan, bin Fulan, bin Fulan, bin Fulan, bin Nabi. Clear, nasabnya clear, tak ada ragu. Ambil keturunan berapa? 38. Sekarang bila 37, 38, yang paling jauh 42. Keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka tahu semua, mereka tahu. Clear nasab B-nya. Rekod ada kan ada semua? Rekod ada semua, rekod ada. Kemudian mereka yang paling mirip Nabi, cara pakaiannya, akhlaknya, amalannya, jiwanya, paling banyak menghidupkan sunnah Nabinya. Itulah mereka. Maka mereka itu adalah safwah. Mereka adalah safwahnya ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Bani Alawi inilah yang Allah Taala ukur antar kepada kita, masyarakat Bani Jawi ini mendapat Islam daripada tangan mereka. Alhamdulillah. Maka suka saya sebutkan tentang ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Bani Alawi, daripada ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pindah ke negeri Hadramaut itu, yang nama Tariqah Ba'alawi ini tuan-tuan sekalian diasaskan oleh Sunan Fakih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Asasnya 5 perkara, yang mana kalau kita, walau kita Jawa sekalipun, walau kita Bugis, Banjar sekalipun, kalau kita berpegang dengan ini, kita adalah pengamal Tariqah Ba'alawi. Selalu disebut oleh Habib Ali Masyhur Mufti Tarim tentang Tariqah Alawi ini. Kalau beliau mengatakan, kalau keturunan Ba'alawi, ada keturunan Ba'alawi antara Sayyid, Al-Junaid, Al-Kaf, Al-Haddad, Al-Habsyi, tak ternafi. Tapi pengamal Tariqah Ba'alawi ke tidak, depends. Kalau anda bangsa apa sekalipun, Afrika ke, orang putih ke, Melayu ke, kalau anda pengamal ini 5, maka anda pengamal Tariqah Ba'alawi. Tetapi kalau anda tidak mengamal ini 5, walau anda Sayyid Ba'alawi sekalipun, anda turunan Sayyid Ba'alawi tapi bukan pengamal Tariqah Ba'alawi. 5 perkara. Yang pertama, ilmu. Mesti kena belajar ilmu dari sekecil-kecilnya sampai setinggi-tingginya.
Bermula dengan asasnya, tauhidnya, tanggungjawabnya, fiqahnya, penyelamatnya, tasawufnya. Kena belajar semuanya. Ilmu semua kena belajar. Seberapa banyak bidang dan cabang ilmu. Yang kedua, amal. Ilmu bukan hanya untuk sebagai collection. Aku tahu ini, aku tahu ini. Ilmu untuk diamal. Ilmu untuk diamal. Maka amal. Daripada sekecil-kecilnya. Tengok kitab Bidayatul Hidayah. Imam Al-Ghazali sebutkan, celik mata pagi saja dah ada amalnya baca Al-Quran. Masuk toilet kaki kiri, tudung kepala. From that small sampai the biggest one. Sampai mereka amal tak tidur malam walau seminit sekalipun. Sampai begitu sekali. Amal. Dan yang nama amal itu 4. Buat yang disuruh, tinggal yang ditegak. Buat yang disuruh, zahir dan batin. Tinggal yang ditegak, zahir dan batin. Buat yang disuruh zahir, sembahyang, zakat, puasa dan haji. Buat yang disuruh, reda, sabar, taubat. Tinggal yang ditegak, zahir, arak, judi, zina. Tinggal yang ditegak, batin, ujub, riak, takabur. Semua itu ya. Ahlan pada itu. Amal. Mesti kena amal. Yang ketiga, segala amal ini dilakukan dengan ikhlas. Tidak ada markah kalau amal tidak ada ikhlas. Ikhlas segala amal. Dan ikhlas ini pula komponennya 6, benarnya. Salah satu komponen penting bagi ikhlas ialah benar. Dan benar ini 6 komponennya. Yang mana jika tidak ada benar, tak payahlah kita cakap tentang ikhlas. Kalau tidak ada truthful, kalau tidak ada real, you don't need to say ikhlas. Saya ikhlas memberi anda ini barang palsu. Barang palsu kau tak bisa berikhlas. Itu kalau ada palsu itu dah ada penipuan. Umpamanya, saya ikhlas memberi anda kuih yang dah rosak. Itu tak payah bisa berikhlas. Kalau tak benar, kau tak bisa berikhlas. Benar itu saja, komponen ikhlas ada 6 benarnya di situ. Ikhlas. Dan setiap ilmu mesti diamalkan. Dan setiap amal mesti berserta ikhlas. Dan serta berikhlas cukupkah? Dah ikhlas, syaitan makin serang. Maka pemeliharaan berikutnya lah apa? Khauf. Takut pada Allah Ta'ala. Sudah beramal, masih takut kalau tak terima oleh Allah Ta'ala. Sudah beramal, takut kalau tak diampun oleh Allah Ta'ala. Sudah beramal, takut kalau dipisung oleh Allah Ta'ala. Na'udzubillah min dzalik. Khauf. Sudah khauf, maka di dalam bahaya besar. Double protectionnya ialah apa? Wara'. Wara' ialah apa? Mementingi diri daripada dosa. Pada zaman ini perlu wara'. Perlu amalkan da'ma yaribuka ila ma la yaribuka. Tinggalkan apa yang meragukan kamu kepada apa yang tidak meragukan kamu. Wara' ataupun menjauhkan diri daripada batas-batas dosa sejauh mungkin. Take the safest side. Keluar daripada segala perkara-perkara yang meragukan. Semuanya. Itu namanya wara'. Apabila ada ini 5, anda pengamal tarekah ba'alawi. Aku tak nak amal tarekah ba'alawi. Ini namanya tarekah ba'alawi. Tapi itulah jalannya Rasulullah SAW. Itulah jalannya Rasulullah SAW. Tidak kita amal, tidak selamat. Ya, tidak kita selamat. Jadi pegang betul-betul ini. Ilmu kena senantiasa. Dan amal setiap ilmu. Kalau kita mengamalkan ilmu yang kita dah pelajari, Allah akan ajarkan kita ilmu yang kita belum pelajari. Termasuk laduni sekalipun. Laduni itu apa? Insaf. Laduni itu apa? Self-correction. Laduni itu tak bermakna ilmu laduni terus dia dapat ilham, dia dapat tak kitab pun dia tahu. Itu laduni mesti tinggilah. Laduni for people like us yang diberi oleh Allah Ta'ala ialah apa? Keinsafan, kesedaran, takut pada Allah Ta'ala, berjaga-jaga. Itu semua tu yang kadang orang belajar tak diberi oleh Allah Ta'ala. Ini yang buat mereka tersesat jauh. Na'udzubillah min dzalik ya. Maka belajar, amal, kemudian ikhlas, khauf dan wara'. Itulah pegangan daripada tarekah ba'alawi. Dan turun-temurun sampai kita. Dan sampailah zaman sekarang ini. Mudah-mudahan dengan ikut tarekah ini Allah Ta'ala selamatkan kita senantiasa. Dan beruntung dan berkuahlah orang yang mendampingkan diri dengan tarekah ini. Kerana anda adalah muslim yang begitu gelora. Begitu sekarang gelora ya. Sekarang kita bilang banjirnya, bahnya sudah landa. I don't feel anything. Pasal kau hanyut bersama. Hanyut dengan arus itu, hanyut dengan kesibukan ini, hanyut dengan nak capai itu ini. Sebab itu kau tak sedar bahnya dah landa, bahnya dah landa. Nak tahu landa tak landa, paut. Paut baru kita tengok terombang ambing. Rasa nak ikut saja arusnya. Paut dengan syariat, paut dengan takwa Allah.
nanti baru usulnya kita nampak banyak yang dah karam, banyak yang tenggelam, banyak yang dah jatuh jurang. Paut dengan alim ulama, paut dengan ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Taala akan tiadakan kita insya-Allah.